Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada fmt.com bertajuk Najib dimasukkan ke hospital, pendengaran 1MDB ditangguhkan. Perbicaraan 1MDB Najib Razak di hadapan mahkamah tinggi di sini ditangguhkan selepas bekas Perdana Menteri itu dimasukkan ke hospital semalam. Peguam Najib Syafi Abdullah memberitahu pasukan undang-undang dimaklumkan bahwa tekanan darah tinggi ahli parlimen pekan itu mengalami turun naik, sementara dokter masih belum menentukan puncanya. Safi juga berkata Najib akan dipindahkan ke Institut Jantung Negara lewat hari ini. Sekian, bye-bye.